bahagian terasa final. Congrats Ame, tahniah. Okey, tempat mana rasanya ini jatuh kepada Amir dan Kaili. Thank you kepada semua pemenang dan semua pilot-pilot yang sudah datang untuk menyertakan kebangan ini. Dan thank you kepada kawan-kawan daripada JPN, daripada Politeknik, daripada Polis Community semua dan juga pelajar-pelajar semua. Thank you very much. Thank you all. Terima kasih untuk